Saya guru akademik, apa hukumnya saya potong step bahan daripada buku kerja, bahan rujukan dan untuk diperbanyakkan untuk murid-murid. Kata, ada orang kata, kalau boleh tulis tak boleh cetak, tak boleh cetak langsung. Ada tak? Satu pendapat mengatakan gitu. Bila dilarang mencetak apa, menerbitkan semula, tak boleh. Ada kata yang melarang ni ialah kita terbitkan semula atas nama nak jual balik. Nak? Ha, baru haram. Jadi atas pendapat yang kedua ni, kalau kita ambil buku tu, kita cetak, kita potong step, bukan nak buat jual. Untuk kita ambil manfaat daripada dia, pendapat ni lemah padahal. Ha, tidak haram. Hak kuat sekali bila dia kata tak boleh cetak, tak boleh cetak walaupun apa jadi sekalipun. Nak? Haa.